Jadi kita ada kes yang berkaitan dengan penyakit, ya, contohnya sama ada kes itu terlibat dengan kemalangan ataupun sebab kematian bukan sebab COVID. Tetapi bila kita mengambil swab ataupun ujian dia positif. Contohnya kes ni dia ada penyakit barah paru-paru peringkat akhir, dan juga kita telah memberikan cuti untuk palliative care di rumah. Jadi sama ada mereka mendapat jangkitan daripada COVID daripada mereka yang beri rawatan di rumah ataupun ada daripada pelawat-pelawat yang datang ke rumah dapat jangkitan tersebut. Kemudian bila keadaan sakit tersebut merosot, dibawa ke hospital. Jadi dibawa ke hospital, kita akan melaksanakan ujian. Ujian dia kebetulan positif untuk COVID. Tetapi sebab kematian ialah kanser paru-paru yang peringkat terakhir. Dan yang ini yang kita sekarang ni tengah bincangkan, sama ada kita harus mengambil kira kes positif COVID ataupun sebab kematian. Contohnya saya bagi, kalau ada seorang yang membunuh diri sebab kes kematian ialah bunuh diri, tetapi kebetulan ada kes positif. Setakat ni kita akan daftarkan sebagai kes positif COVID. Tetapi sebab kematian bukan COVID tetapi bunuh diri. Yang ini yang kita tengah bincang, sama ada kita perlu masukkan kes positif COVID. Tapi setakat ini memang kes yang ada saja positif COVID kita masukkan dalam kita punya jumlah keseluruhan kes. Jadi kes yang kita maksudkan hari ini ialah kes kematian disebabkan oleh penyakit ataupun barah paru-paru yang pada peringkat yang lewat.